cadang utamakan vaksin kepada pemain industri pelancongan. Kerajaan Negeri Terengganu melalui Jabatan Pelancongan Negeri Tourism Terengganu sedang berusaha memberikan keutamaan vaksin COVID-19 kepada para penggiat industri tersebut. Pengerusi Jawatan Kuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri Arifin Rahman berkata, perbincangan sedang berjalan dengan agensi pelancongan bagi mengemaskini maklumat tentang angka sebenar pemain pelancongan yang akan didahulukan. Katanya jika pemberian vaksin dilaksanakan dan aktiviti pelancongan dibenarkan, orang ramai akan rasa lebih selamat apabila melancong. Jadi lepas ni kita memang dah hadir usaha daripada Jabatan Pelancongan untuk mengutamakan player-player kita lah. Insya-Allah. Jadi ada rancangan untuk masukkan dia dalam. Ada. Sudah dibincang dalam proses. Untuk fasa 2 ke untuk fasa 3? Fasa 2 ni lah. Fasa 2. Kalau fasa ketiga tu dia dah terbuka dah. Walaupun kita akan berikan keutamaan lah. Untuk pihak kami lah, sebenarnya kita dah hadir dah. Misalnya daripada Jabatan Pelancongan sendiri, daripada orang yang tertentu yang kita pilih dah untuk divaksin lebih awal. Ada anggaran berapa orang? Tak ada lagi. Kita tak dapat. Tapi yang semalam tu lah, yang namanya kita kena pasti becan untuk penambang tu. Semalam kita dah ada pertemuan dengan 76 orang pengayuh beca roda 3 dan juga untuk penambang. InsyaAllah kita akan kumpulkan nama mereka, kita akan vaksin kalau tak. Selain daripada penambang beca ni dengan penambang pun, siapa lagi yang akan terima bawah sektor ni? Penduduk dan pengusaha di Pulau Pulau. Antaranya pengusaha di Pulau dan juga houseboat di Tasik Kenyir dan lain-lain lah. Beliau berkata demikian selepas menyantuni petugas barisan hadapan dan penerima vaksin di Pusat Penerimaan Vaksin PPV, Dewan Majlis Daerah Hulu Terengganu, Kuala Berang. Dalam program tersebut, Arifin bersama Tourism Terengganu, Persatuan Hotel Terengganu, MAH dan Pejabat Daerah Hulu Terengganu turut menyantuni dan memberi penghargaan kepada 297 penerima vaksin dan 45 orang frontliners. Siri jelajah ketiga ini sedang dilaksanakan di seluruh negeri dan Dungun sebagai destinasi seterusnya.